Teori sel. Yang pertama ialah setiap benda hidup diperbuat daripada sel. Yang pertama ialah setiap benda hidup diperbuat daripada sel. Yang kedua ialah sel ialah unit asas benda hidup di mana semua proses metabolisme berlaku. Yang ketiga ialah sel baru dihasilkan daripada sel sebelumnya melalui pembahagian sel. Dan yang terakhir ialah setiap sel membawa maklumat genetik yang boleh diwariskan kepada sel anak ketika pembahagian sel. Ulang, yang pertama ialah setiap benda hidup diperbuat daripada sel. Yang kedua ialah sel ialah unit asas benda hidup di mana semua proses metabolisme berlaku. Yang ketiga ialah sel baru dihasilkan daripada sel sebelumnya melalui pembahagian sel. Dan yang keempat ialah setiap sel membawa maklumat genetik yang boleh diwariskan kepada sel anak ketika pembahagian sel. In English, cell theory, the first one is all living things are made up of cells. Second one is cell is a basic unit of life in which all metabolic processes take place. Third one, new cells are produced from pre-existing cell through cell division. And the last one is each cell carries heritable genetic information that can be passed to the daughter cell during cell division. I repeat, all living things are made up of cells. Cell is a basic unit of life in which all metabolic processes take place. The new cell are produced from pre-existing cell through cell division. And the last one, each cell carries heritable genetic information that can be passed to the daughter cell during cell division. Terdapat dua jenis sel. Yang pertama ialah sel prokaryotik dan yang kedua ialah sel eukaryotik. Untuk sel eukaryotik ada dua jenis iaitu yang pertama ialah sel haiwan dan yang kedua ialah sel tumbuhan. Kita pergi dulu untuk sel prokaryotik. There are two types of cells. The first one is prokaryotic cell. The second one is eukaryotic cell. There are two types of eukaryotic cell, animal cell and plant cell. We go first to prokaryotic cell. Sel prokaryot. Sel prokaryot jenis sel dengan tiada nukleus dan organel bermembran. Jenis sel yang tiada nukleus dan organel bermembran. Sel prokaryot ini sangat kecil iaitu 0.5 hingga 10 mikrometer termasuk bakteria dan juga archaea. In English, prokaryotic cell, a type of cell with no true nucleus and membrane-bound organelle, is very small, 0.5 until 10 micrometers. It includes bacteria and archaea. Struktur yang pertama ialah kapsul. Kapsul. Kapsul ialah polisakarida atau protein rembesan bersalut di luar dinding sel untuk perlindungan. Kapsul ialah polisakarida atau protein rembesan bersalut di luar dinding sel untuk perlindungan. Capsule is a polysaccharide or protein coating secreted outside the cell wall for protection. Capsule is a polysaccharide or protein coating secreted outside the cell wall for protection. Pili. Pili ialah struktur yang melekat pada permukaan untuk pertukaran bahan genetik melalui proses konjugasi. Pili merupakan struktur yang melekat pada permukaan untuk pertukaran bahan genetik melalui konjugasi. Pili is attached to the surface for exchange of genetic material through conjugation. Pili attached to the surface for exchange of genetic material through conjugation. Dinding sel. Dinding sel mengelilingi membran plasma.
dalam sesetengah prokariot terdiri daripada peptidoglycan. Dinding sel memberi sokongan kepada sel dengan mengekalkan bentuk dan melindungi sel daripada pecah. Aku ulang, dinding sel mengelilingi membran plasma dalam sesetengah prokariot terdiri daripada peptidoglycan, memberi sokongan kepada sel, mengekalkan bentuk dan melindungi sel daripada pecah. Cell wall surround the plasma membrane. In some prokaryotes, it made up of peptidoglycan, support the cell, maintain the shapes, and protect the cell from bursting. Cell wall surround the plasma membranes. In some prokaryotes, it made up of peptidoglycan, support the cell, maintain the shapes, and protect the cell from bursting. Membran plasma terdiri daripada fosfolipids. Hadkan kandungan sel kepada satu kompartmen dalam mengawal pertukaran oksigen, nutrien dan produk buangan. Membran plasma terdiri daripada fosfolipid, menghadkan kandungan sel kepada satu kompartmen dalaman yang mengawal pertukaran oksigen, nutrien dan produk buangan. Plasma membranes made of phospholipids. It will confine the content of cell to an internal compartment to control the exchange of oxygen, waste products and nutrients. Membrane plasma membranes made up of phospholipids. It confine the content of a cell to an internal compartment to control the exchange of oxygen, waste product and nutrients. Seterusnya ialah nucleoids. Nucleoids ialah bahagian yang tumpat dan mengandungi bahan genetik. DNA tersebar bebas dalam sitoplasma, tidak dikelilingi oleh kantung nukleus. Kromosom bakteria mengandungi DNA dan protein bersekutu. Nukleoid ialah bahagian yang tumpat yang mengandungi bahan genetik iaitu DNA. Dan DNA ini pula tersebar bebas dalam sitoplasma, tidak dikelilingi oleh kantung nukleus. Kromosom bakteria mengandungi DNA dan protein bersekutu. Nucleoids is a dense region consists of genetic material. DNA lies freely in cytoplasms, not bounded by nuclear envelopes. Bacterial chromosome consists of DNA and associated protein. Nucleoids as a dense region consists of genetic material, that is DNA. DNA lies freely in cytoplasms, not bounded by nuclear envelopes. Bacterial chromosome consists of DNA and associated protein. Ribosome merupakan organel kecil yang boleh dijumpai dengan banyak dalam sitoplasma. Ribosome mempunyai struktur yang kecil 70S jika dibandingkan dengan sel eukariot yang mengandungi 80S. Ribosome tempat untuk penghasilan protein. Ulang, ribosome merupakan organel kecil yang boleh dijumpai dengan banyak dalam sitoplasma. Mempunyai ribosome yang kecil 70S jika dibandingkan dengan sel eukariot iaitu 80S. Tempat untuk penghasilan protein. Flagellum digunakan untuk pergerakan, mungkin atau mungkin tidak ada. Flagellum digunakan untuk pergerakan, mungkin atau mungkin tidak ada. Flagellum used for movement may or may not be present. Sel eukariot ialah unisel, berfilamen atau multisel dengan sel yang lebih besar jika dibandingkan dengan prokariot. Sel eukariot ialah unisel, berfilamen atau multisel
dengan sel yang lebih besar jika dibandingkan dengan prokariot. Diameter sel untuk sel eukariot ialah 10 hingga 100 mikrometer. Sel eukariot mempunyai nukleus yang nyata, jadi DNA ditutup dengan membran. Bahan dalam nukleus iaitu mempunyai DNA dengan protein bersekutu. Bahan dalam nukleus iaitu DNA dengan protein bersekutu. Mempunyai organel bermembran yang tergantung dalam cytosol. Mempunyai organel bermembran yang tergantung dalam cytosol. Sel eukariot ini mempunyai flagellum dan cilium, dan jika ada, dibina daripada sistem susunan mikrotubul 9 tambah 2. Sel eukariot mempunyai flagellum dan cilium, dibina daripada sistem susunan mikrotubul 9 tambah 2. Disokong oleh cytoskeleton yang penting dalam mengekalkan bentuk sel. Disokong oleh cytoskeleton yang penting dalam mengekalkan bentuk sel. In English, structures of eukaryotic cell. Eukaryote is unicellular, filamentous, or multicellular organism with large cell compared to prokaryotes. The diameter of cell 10 until hundreds micrometer. Eukaryote have true nucleus. DNA is enclosed by membranes. The nuclear material DNA is associated with histone proteins. Have many membrane-bound organelle suspended within the cytosol. Flagella and cilia, if present, constructed from a system of 9 plus 2 arrangements of microtubule, supported by cytoskeleton that important in maintaining the shape of the cell. Seterusnya ialah jenis sel eukariot. Kita dapat dua jenis sel eukariot. Yang pertama ialah sel tumbuhan dan yang kedua ialah sel haiwan. Okey, kedua-dua jenis sel tumbuhan dan haiwan ini mempunyai organel bermembran, mitokondria, retikulum endoplasma kasar, retikulum endoplasma licin dan juga jasad Golgi. Ulang, kedua-dua sel tumbuhan dan juga sel haiwan mempunyai organel bermembran, mitokondria, retikulum endoplasma kasar, retikulum endoplasma licin dan jasad Golgi. Tetapi dalam tumbuhan sahaja dia mempunyai kloroplas, vakul tengah dan tonoplas, plasmodesma dan juga makanan disimpan sebagai kanji. Okey, dalam haiwan hanya terdapat dalam haiwan hanya lysosom, centriole, flagellum dan juga makanan simpanan sebagai glycogen. In English, there are two types of eukaryotes. The first one is plant cell and animal cell. So both of plant and animal cell, they have membranes-bound organelle, mitochondria, rough endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum, and Golgi body. In plant only, they have chloroplast, centrovacule and tonoplast, plasmodesmata, and food store as starch. In animal only, lysosome, centriole, flagellum, and food store as glycogen. Okey, seterusnya ialah beza prokaryotik dan juga eukaryotik. Okey, untuk saiz sel prokaryotik ialah kecil, diameternya 0.5 hingga 10 mikrometer. Tetapi untuk eukaryotik, saiz sel dia ialah besar daripada saiz prokaryotik, iaitu diameter dia 10 hingga 100 mikrometer. Itu yang pertama.
Yang kedua ialah prokaryotik, pembahagian sel kebanyakannya melalui belahan dua-dua. Tetapi untuk eukaryotik, pembahagian sel melalui mitosis dan juga meiosis. Okey. Yang ketiga ialah prokaryotik, DNA terbentang bebas dalam sitoplasma. Untuk eukaryotik, DNA terdapat dalam nukleus. Bagi prokaryotik, DNA ialah bentuknya bulat. Untuk eukaryotik, DNA ialah linear. Untuk prokaryotik, DNA bersekutu dengan protein bukan histon. Untuk eukaryotik, DNA bersekutu dengan protein histon. Prokaryotik tiada organel bermembran. Untuk eukaryotik mempunyai organel bermembran. Okay. Dinding sel untuk prokaryotik diperbuat daripada peptidoglycan, manakala dinding sel untuk eukaryotik sama ada diperbuat daripada selulosa, iaitu merujuk kepada tumbuhan, ataupun kitin merujuk kepada fungi. Untuk prokaryotik, flagellum ialah ringkas, kekurangan susunan mikrotubul. Untuk eukaryotik, flagellum ialah kompleks dengan susunan 9+2 susunan mikrotubul. Ribosom dalam prokaryotik ialah kecil, 70S. Ribosom untuk eukaryotik ialah besar, 80S. In English, for prokaryotes, the size of cell is small, 0.5 until 10 micrometer. For eukaryotes, the size of cell is larger than size of prokaryotic cell, 10 until 10 micrometer in diameter. Cell divisions of prokaryote is mostly by binary fissions. Cell divisions for eukaryote is by mitosis and meiosis. Prokaryotics DNA lies free in cytoplasm. Eukaryote DNA is contained in the nucleus. For prokaryotes, DNA is circular. For eukaryote, DNA is linear. Prokaryotes, DNA associate protein is not histon. For eukaryote, DNA associate protein is histon. No membranes-bound organelle in prokaryotes. Membranes-bound organelle are present in eukaryotes. The cell wall of prokaryote is made up of peptidoglycan. The cell wall for eukaryotes either is made from cellulose, referred to plant, or chitin, referred to fungi. The flagella is simple, lacking of microtubule arrangement in prokaryote. Flagella is complex with 9+2 arrangement of microtubule in eukaryotes. Ribosome are smaller, 70S in prokaryotes. Ribosome are larger, 80S in eukaryote.